السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يتلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه ومن تبعهم بإحسان الى يوم الدين اما بعد قال تعالى في كتابه العزيز يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم Humai yut'illah wa rasuluhu faqad faaza fawzan 'azima amma ba'ta pertama dan utama sekali kita mengucapkan setinggi-tinggi kesyukuran kita terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah memberikan kita nikmat untuk kita hidup sekali lagi di muka bumi ini dan antara tujuan kita berada di muka bumi ini adalah tidak lain dan tidak bukan untuk kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala sesuai dengan apa yang Allah SWT berfirman, berfirman di dalam kitabnya A'udhu billahi minasyaitanir rajim wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun yang bermaksud dan aku yakni Allah SWT tidak menciptakan manusia dan jin dengan hanya untuk beribadah kepadaku iaitu Allah Subhanahu wa taala dan antara cara-cara ataupun antara wasilah untuk kita merapatkan diri, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kita sering mengerjakan solat-solat sunnah kita, sering mengerjakan solat-solat sunnah sebelum dan selepas dan menjaganya. Dan hari ini insya-Allah kita akan mengulang kaji sedikit bab 195 daripada kitab Riyadus Salihin karangan Al-Imam Al Nawawi yang bertajuk Bab Fadlis Sunanir Ratibati Ma'al Faraid wa Bayan wa Bayani Aqalliha wa Akmaliha wa Ma Bainahuma Keutamaan solat-solat sunnah rawatib yang mengikuti solat-solat fardu dan huraian sedikit rakaatnya sesempurna-sempurnanya dan yang pertengahan antara keduanya pada minggu-minggu lalu saya telah berkongsi kepada para jemaah tentang solat-solat sunnah yang di mana apakah solat-solat sunnah yang sering dikerjakan oleh Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khususnya selepas solat fardu dan ada hadis yang mengatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan 10 rakaat solat sunnah rawatib dan ada hadis yang menunjukkan yang Nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan sebanyak 12 rakaat. Dua-duanya keduanya hadis yang sahih. Dan hadis dalam bab ini yang berbunyi an ummil mu'minin ummi habibah ramlah binti abi sufyan radhiyallahu anhuma qalas sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul Ma min abdin muslim yusalli lillahi ta'ala kulla yaumin thintai ashrata raka'at tatawuan ghaira faridah illa banallaha lahu baytan fil jannah atau illa bunya lahu baytun fil jannah Rawahu muslim Dan Yang bermaksud dari iaitu umi mu'minin yaitu umi, Ummu Habibah yakni Ramlah binti Abi Sufyan radhiyallahu anhu telah berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Tiada seorang hamba pun yang muslim yang bersembahyang kerana Allah Ta'ala Setiap hari 12 rakaat sebagai solat sunnah yang bukan diwajibkan Melainkan Allah SWT akan mendirikan untuknya sebuah syurga, sebuah rumah di dalam syurga atau melainkan untuknya akan didirikanlah sebuah rumah di dalam syurga. Justru itu Nabi SAW mengajarkan kita untuk kita sering melakukan dan menjaga solat-solat sunnah khususnya solat sunnah setelah atau sebelum waktu solat fardu. Dan ganjarannya sebagaimana Nabi SAW mengatakan bahawa Allah Subhanahu wa taala membinakan rumah di dalam syurga. Macam mana tu? Saya pun tak tahu. Ha. Saya pun tak tahu macam mana Allah nak bagi rumah di dalam syurga dan tetapi Allah telah menjanjikan kepada sesiapa yang yang menjaga dan sering mengerjakan solat-solat sunnah ini maka Allah Subhanahu Wa Taala akan membina rumah untuknya untuk hamba-hambanya di dalam syurga. Dan apakah solat-solat sunnah yang sering dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum atau sesudah solat wajib? Ha, ini jawapan dia. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين قبل الظهر وركعتين بعدها وركعتين بعد الجمعة وركعتين بعد المغرب وركعتين بعد العشاء Dari Ibn Umar radhiyallahu anhu katanya saya bersembahyang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dua rakaat sebelum zuhur dan dua rakaat lagi sesudahnya juga dua rakaat sesudah solat Jumaat dua rakaat sesudah maghrib dan dua rakaat pula sesudah solat isya muttafaqun alaihi. Jadi ada hadis yang mengatakan 10 rakaat dan ada hadis yang mengatakan 12 rakaat iaitu dua rakaat sebelum solat subuh dua rakaat ataupun empat rakaat sebelum solat zuhur. Yang ini kalau kita boleh buat dua rakaat lepas tu kita beri salam dan juga kita ulang dua rakaat lepas tu kita beri salam. Itu empat rakaat. Dan kemudian dua rakaat selepas solat maghrib dan juga dua rakaat selepas solat isya. Jadi totalnya ada dua belas. Dua rakaat setelah solat zuhur. So total ada 12 rakaat yang Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita. Terdapat juga ada ada solat sunnah yang kita boleh lakukan di antara solat di antara azan dan iqamah. Sementara kita menunggu waktu untuk kita solat waktu kita boleh solat sunnah dua rakaat. Apakah hadisnya? Hadisnya yang bermaksud wa an Abdullah bin Mughaffar radhiyallahu anhu qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina kulli adhanain salatun baina kulli adhanain salatun baina kulli adhanain salatun qala fi thalitha liman sya muttafaqun alaihi al muradu bil adhanain al adhan wal iqamah Dari Abdullah bin Mughaffal katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Antara setiap dua azan boleh bersembahyang sunnah. Antara setiap dua azan boleh bersembahyang sunnah. Antara setiap dua azan boleh bersembahyang sunnah. Dalam ketiga dalam ketiga kalinya beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda bagi orang yang suka mengerjakan itu muttafaqun alaihi. Yang dimaksudkan dengan dua azan itu adalah azan dan iqamah. Jadi bagi jemaah yang ingin melakukan solat sementara kita menunggu solat fardu berjemaah dengan imam kita boleh mengerjakan solat sunnah sebab Nabi SAW juga mengajurkan kalau kita tengah menunggu solat dengan imam berjemaah di masjid tak kisah solat apa solat zuhur, solat subuh ataupun solat maghrib dan isyak kita boleh melakukan solat dua rakaat selepas itu bab yang seterusnya 169 bab butakid rakaatai sunnatas subahi Mengukuhkan sunnah solat dua rakaat sebelum subuh, sebagaimana yang, sel yang selalu saya menekankan kepada perjemaah untuk kita mengerjakan dan untuk kita menjaga solat sunnah, ki solat sunnah kita, khususnya solat sunnah dua rakaat sebelum subuh. Dan dan juga saya pun telah mengungsikan kalau kita nak mengerjakan solat sunnah, yang sebaiknya kita mengerjakan di rumah. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam sering mengingatkan kita solatul mar'i fi baitihi illa al-maktubah. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kita untuk kita mengerjakan solat sunnah di rumah kecuali solat maktubah. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengesyorkan kita untuk kita sering mengikuti berjemaah solat wajib. Bahkan solat sunnah pula kita sebaiknya kita melakukan di rumah. Khususnya solat sunnah subuh. An Aisyah radhiyallahu anha anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana la yada'u arba'an qabla zuhri, wa rak'ataini qabla al-ghadah. Rawahu al-Bukhari. Yang bermaksud dari Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah meninggalkan solat sunnah empat rakaat sebelum zuhur dan dua rakaat sebelum subuh. Ini Aisyah radhiyallahu anha isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam mengungsikan kepada kita bahawa ada antara solat-solat sunnah yang Nabi SAW tidak pernah meninggalkan. Berdasarkan hadis ini, Nabi SAW tidak pernah meninggalkan empat rakaat sebelum zuhur dan dua rakaat sebelum suhu. Nabi SAW dulu pun kalau kita tengok Masjid Nabawi itu berdekatan dengan rumah Nabi. Kalau kita nak bayangkan Masjid Nabawi itu macam gini, Nabi SAW rumahnya di sana. Dekat situ je. Jadi, Nabi SAW kalau beliau nak solat berjemaah dengan para sahabat, Nabi SAW keluar dari rumahnya, Nabi SAW jalan. Jalan kemudian Nabi SAW solat dekat mihrab dia. Jadi Nabi SAW sering melakukan solat sunnah di rumah dia. Dan kemudian Nabi SAW keluar dan beliau mengerjakan berjemaah dengan para sahabat. Jadi Nabi SAW sering tidak pernah meninggalkan solat rakaat dua rakaat sebelum subuh dan juga empat rakaat sebelum zuhur. Dan terdapat juga solat sunnah yang lain yang Nabi SAW tidak pernah tinggalkan iaitu solat malam. Solat witir. Itu Nabi SAW juga tidak pernah meninggalkan. Baiklah, jadi hadis yang seterusnya wana haqalat lam yakuni nabi sallallahu alaihi wasallam ala syai'in minan nawafil ashadda ta'ahudan minhu ala raka'atil fajr muttafaqun alaihi dari Aisyah radhiyallahu anha pula katanya tidak ada suatu amalan pun dari golongan amalan-amalan sunnah yang lebih ditetapkan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam melebihi dua fajr yakni dua rakaat sebelum solat subuh ha, ini juga yang diriwayatkan oleh Aisyah isteri Nabi SAW, beliau juga beliau juga mengatakan di dalam hadis ini yang Nabi SAW betul-betul menjaga dua rakaat sebelum subuh. Dan apakah fadilatnya? Okay, fadilatnya wa anha ani nabi sallallahu alaihi wasallam qol raka'at al fajri khairu min ad dunya wa ma fiha wa wa hu muslim wa fi riwayat lahumma ahabbu ilayya min ad dunya jami'a dari <davet> aisyah radhiyallahu anha juga dari nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dua rakaat sunnah fajar yakni sebelum subuh adalah lebih baik nilainya daripada dunia dan apa saja yang ada di dalamnya yakni dunia dan seisinya riwayat Imam Muslim dalam dalam riwayat yang lain disebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda nescayalah kedua rakaat sebelum subuh itu lebih saya cintai daripada dunia seluruhnya ini ha, inilah antara fadilat yang terbesar yang Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda iaitu sesiapa yang sering menjaga solat sunnah dua rakaat sebelum subuh fadilatnya adalah lebih baik daripada dunia dan apa-apa saja di dalamnya. Justru itu Nabi sallallahu alaihi wasallam sering mengingatkan kita umatnya bahawa untuk kita menjaga solat sunnah dua rakaat sebelum subuh dan solat-solat sunnah yang lain dan insya-Allah kita diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ganjaran iaitu ganjaran di mana kita dibinakan rumah di dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Dan insya Allah kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan kita sering melakukan apa yang telah diperintahkan oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan juga untuk kita sering Mengikuti sunnahnya dan juga apa yang telah Nabi SAW mengajarkan kepada kita Alhamdulillah Rabbil Alamin Wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya Iwal musallin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Ya Allah ya Tuhan kami, engkau ampunilah dosa-dosa kami Ya Allah ya Tuhan kami, engkau memberikanlah kita kekuatan untuk kita tempuhi hidup ini Ya Allah ya Tuhan kami, engkau kuniakanlah kami kekuatan untuk kita mengikuti segala apa yang telah diajarkan olehMu mu dan juga nabimu ya Allah ya Tuhan kami engkau mempermudahkanlah urusan kami dan engkau janganlah mempersulitkan urusan kami rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lakunanna min al-khasirin rabbana fillana dhunubana wa li walidina warhamhum kama rabbana saghara rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته